Firman Allah Ta'ala yang memaksud, tanyakan kepada Bani Israel. Sal, mana soal, tanyakan olehmu Bani Israel akan Bani Israel, keturunan Nabi Yaqub alaihissalam. Isra tu mana hamba, il tu maknanya Tuhan. Israel mana hamba Tuhan, itu bahasa dia. Yang jahat ni apa? Yahudi, ya, Yahudi yang jahat. Bani Israel tu banyak di kalangan mereka dilantik menjadi nabi dan rasul. Tanyakan kepada Bani Israel tentang kisah mereka. Kam, mana berapa banyakkah atainahum min ayatin bayyinat, mana tanda-tanda kebenaran yang nyata yang telah kami berikan kepada mereka, yang dijelaskan dalam kitab mereka, tapi mereka mengingkarinya dengan zalim dan penuh permusuhan. Maka dengan kezaliman itulah kami menghukum mereka. Jadi mereka dihukum oleh Allah Ta'ala dengan berbagai-bagai bencana, ya, berbagai azab yang turun disebabkan keingkaran mereka, kezaliman mereka terhadap Nabi yang diutus di kalangan mereka. Dan kami tidak mengkhususkan hal ini kepada Bani Israel saja. Dia cerita dalam Al-Quran supaya diambil pengajaran oleh umat yang kemudian, khususnya umat Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan diulang perangai tak elok di kalangan Bani Israel yang mereka ingkar dan tidak mau mengikut utusan Allah Subhanahu wa taala di kalangan rasul-rasul yang diutus. Tapi juga kepada umat yang lain, kerananya barang siapa yang menukar dan menghamburkan, barang siapa yang menukar dan menghamburkan nikmat Allah, mana menukarkan nikmat Allah yang mesti disyukuri dan diimani, beriman bahawa nikmat itu datang dari Allah, dan syukur diguna pakai pada jalan mendekatkan diri pada Allah. Tapi dia pandang lain, dia nampak dia yang dapat, dia yang usaha, kemudian dah dapat pula dia sombong, dia degil, guna pula pada jalan maksiat mungkar. Itu memang sengaja mencari laknat Allah Ta'ala dengan cara apa? Kufur. Jadi mereka tak beriman, mereka rasa rezeki itu datang daripada dia. Dia tak mengenal nama Tuhan Ar-Razzaq, ya, Al-Mudabbir, yang memberi rezeki, yang mentadbir sekalian. Dan pula mereka ingkar dengan rasul-rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, sekaligus mereka ingkar ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Ini di antara perangai-perangai huduh Bani Israel yang sepatutnya mereka bersyukur di kalangan mereka sendiri dilantik nabi-nabi dan rasul. Itu juga dengan Nabi akhir zaman, sepatutnya mereka berasa seronok, syukur besar di kalangan Arab Quraisy dilantik penutup segala nabi dan rasul yang punya kehebatan yang tidak ada tolak banding. Tapi tidak, rasul yang paling mulia diserang, ya, didustakan, ditolak, tidak diimani dan tidak diberikan ketaatan. Maka orang sedemikian dia lebih dahsyat daripada binatang yang kaki empat. Perangai dia tu lebih teruk daripada anjing dan babi lagi. Dan anjing babi pun tak lawan Nabi Rasul, ya, yang melawan Nabi Rasul tu lebih teruk daripada itu. Ulaika kal an'ami balhum adal. Itu nas Quran terang. Ulaika kal an'am, orang seperti ini macam binatang kaki empat, kata Al-Quran sebut. Balhum adal, bahkan lebih sesat daripada yang berkaki empat, ya, orang yang menolak kenabian, kerasulan dan tidak beriman dengan ayat-ayat Allah Ta'ala dan perintah Tuhan. Taraf mereka itu lebih hina daripada binatang kaki empat. Sebab itu dimukasyafahkan kepada qalbi para arif, muka-muka mereka macam binatang, ya, macam-macam rupa dia. Rupa beruk ada, rupa babi pun ada, rupa anjing pun ada, rupa gimau, macam-macam, mengikut perangai mereka. Dan itulah mereka akan disumbat ke neraka atau wajah-wajah nafsu mereka, ya. Yang dimasuk neraka besok dalam hadis mengatakan dia tak akan masuk atas wajah suratil Adam, atau rupa Nabi Adam, takriman lahu, kerana Tuhan muliakan Nabi Adam, kecuali diubah muka dia, ya, ubah muka dia mengikut taraf nafsu dia, ya, lagi kencang nafsu dia, lagi rupa binatang yang huduh. Begitulah cara dia. Maknanya satu penghinaan daripada Allah SWT disebab kedegilan mereka.
hati mereka tu degil. Dia semua punca hati je. Bila hati dia baik akan jadi baik, bila hati dia rosak akan jadi rosak. Sebab ilmu bab hati ni paling penting. Ya, kalau orang tak mengaji ilmu bab hati ni, dia jadi lebay temberang dia panggil. Kalau lebay temberang dia beramal, dia rasa dia pandai, dia rasa dia hebat, rupa dalam kotor, apa tak ada pun. Ya, orang tak mengaji tasawuf ni lebay temberang dia panggil. Ya, tu nama saya bagi. Dia tak mengaji ilmu tasawuf, dia panggil lebay temberang dia. Ya, sebab dia berlakon-lakon dia. Cantik luar konon hebat, dalam apa tak ada. Kadang dalam dengan hasad, dengan dengki, riak, ujub, sum'ah, habis semua. Wasak. Ya. Dia tengok yang berjuang-berjuang Islam ni, dia tak mengaji tasawuf, banyak yang menentang. Ni ilmu apa tasawuf bagi hati. Lala sekali dia pusing, dia tentang Islam balik. Ya, jadi pan pin pun ni. Itulah punca. Ni mulut-mulut banyak dulu tu masa dia ceramah macam nak putus tali mic. Ya, sekarang habis. Lingkup semua kan. Punca apa tu? Qalbi. Rasulullah kata qalbi, hati tu jaga. Kalau hati dia rosak, semua akan jadi rosak. Dia jangan temberang lah maknanya. Ya. Itu kata lebay temberang. Kalau tak mengaji tasawuf, dia panggil lebay temberang. Ya. Dia suka mengambil perhatian orang, dia suka orang pandang dia hebat, kan? Tu jadi tu jelah, dia tak boleh pergi ke Tuhan, dan dia berlakon ni, cakap je mulut nakkan Islam, ya. Tapi dalam hati dia tempat lain begitu. Dia jual agama dengan lakonan dia. Akhirnya tak nak buka, ya. Akhirnya tak nak buka, mati tidak dalam perjuangan, macam-macam, terbalik ada. Sebab tu kita sebenarnya makin beramal makin takut. Lagi kita beramal, hati kita lagi kena gerun, ya, supaya Ta'ala terima kita, supaya Ta'ala jangan tolak kita sebagaimana orang yang telah ditolak oleh Allah Ta'ala. Fa inna Allah, sesungguhnya Allah Ta'ala yang bertajalli dengan namanya Al-Muntaqim. Ya, Tuhan mentajalikan nama dia. Siapa? Al-Muntaqim, yang mengambil tindakan azab kepada orang yang sepatutnya dikenakan tindakan. Apa dia Allah Ta'ala? Syadidul iqab, kata dia. Mana maha dahsyat, sangat keras seksanya. Ya, dan dibalikkan bumi, apa dibalik? Apa Nabi Lut alaihissalam punya umat kan, dibalik atas ke bawah, bawah ke atas. Ya, Firaun yang berlagak sombong konon nak mengaku Tuhan, padahal hamba bangsat dan dia tenggelamkan mampus habis dalam laut, kan? Dia nak temerang dengan Tuhan, Tuhan benam ke habis semua sekali. Ya, dan berbagai-bagai azab yang telah dipaparkan dalam Al-Quran sendiri dan dalam hadis-hadis Rasulullah SAW. Mereka yang rosak hati mereka, ada yang rosak parah sampai kufur, ada yang rosak parah tak sampai kufur, tapi jadi rosak niatnya tak betul kena Tuhan, berpaling macam-macam. Maka jaga sini Allah Ta'ala bagi inzar amalan. Fa innallaha syadidul iqab, sesungguhnya Ta'ala amat dahsyat keras siksaan. Meski sejatinya dia tidak mudah menimpakan balasan. Ya, inna rahmatallah, inna rahmati ghadabat sabaqat ghadabi. Sungguhnya rahmatku mendahului akan kemurkaanku. Mana kalau dibandingkan rahmat kasih sayang Tuhan dengan muka dia, rahmat kasih sayang dia lebih tinggi, lebih banyak. Tapi jangan langgar sangat, langgar dan dia beri habis dah. Ya, kalau maknanya orang ni penyabar, tapi kalau dihilang sabar habis. Tuhan tak panggil hilang sabar. Dia menzahirkan keadilan sesuai dengan tindakan manusia yang zalim tadi mana. Dan zalim paling besar dia mencabar ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah SWT kemudian menyebutkan tentang keburukan-keburukan orang kafir. Ya, perilaku mereka terhadap orang-orang beriman yang ikhlas, agar orang beriman menghindar dari perbuatan serupa. Ya, dengan bahasa memberitahu, Allah SWT berfirman, zuyyina lilladzina kafaru, dijadikan indah. Zuyyina itu mana? Ditazin. Zayyana yuzayyinu tazyinan, mana Tuhan hias. Ya, jadi perhiasan ni kalau tak betul-betul dia jadi perangkap. Banyak orang memasang perangkap dengan menggunakan perhiasan. Dia suruh makan makanan yang diracun, dihias makan cantik. Orang mau makan-makan habis muntah darah, mati terus. Begitulah makna seterusnya. Terperangkapnya manusia bila dia salah satunya ialah dengan hias, dengan hiasan di perhiasan. Sebab tu Isra wal Mi'raj
Ya, di antara rupa perempuan, rupa dunia ni perempuan tua. Ya, tapi dihiaskan dengan cantik habis tersangkut tuan. Kalau dibuka asli dia berkedut, dia berkarat, orang tak nak. Tapi oleh dihias, dia make up, dia apa, wah, ya. Banyak orang tertipu dengan tazin, penghiasan. Atau nak tahu perhiasan tidak hakikat, tengok Quran dia dedahkan balik. Ni dia antara dia, zuyyina lilladzina kafaru hayatud dunya. Orang yang tertipu, dibodohkan dengan perhiasan dunia ialah orang kafir. Langsung dia tak beriman kepada Allah. Ya, itu. Dijadikan indah dalam pandangan orang-orang kafir, iaitu menarik di mata dan hati mereka apa? Al-hayatud dunya, kehidupan dunia. Dia rasa itulah seolah-olah dunia tempat hebat, tempat paling sempurna mengambil nikmat. Rupanya kena tipu kan. Ya, itulah kehidupan pinjaman yang disebahkan kepada dunia. Benda pinjam, benda apa kan? Sementara ada pinjam, saya pinjam bolpen awak lah, berapa lama pinjam? 10 tahun. Weh, 10 tahun. Pinjam kereta awak berapa? 20 tahun. Maut, aku boleh beli sendiri. Habis-habis orang pinjam 2 hari atau 3 hari. Ya, maknanya bila pinjam benda tak lama. Tak ada orang pinjam lama kan. Finance pun paling lama 9 tahun. Ada orang finance kita 50 tahun dah. Bankrupt tu okey. Bank pun bankrupt. Mana bila benda pinjam, mana benda sementara. Sebab tu nama dia dunia. Dunia dia ambil kalimah dana. Dana yadni dunia. Mana benda sementara. Kejap je. Benda sementara, tak ada. Benda segera. Sebab tu akhir zaman pun banyak segera. Roti segera. Kan, donat segera. Dia tak perasan umur dia pun segera. Ya. Nak cecah 200 tahun sampai 100 bayar kan. Ya, kalau dalam kampung 100 tahun orang kata, wah, umur panjang ni tak mati-mati. Ya, orang dulu 900 tahun, 300 tahun biasa. Kan? Ini maknanya segera. Sebab tu dia tertipu dengan benda yang segera sekejap ya. Macam bayangan kan benda segera. Apa lagi benda segera kan? Yang tidur kan, dia tidur di mimpi sekejap. Oh, seronok tu, boom, jatuh celakatil. Sebab dia kata manusia atas dunia ni macam orang tidur. An-nas niyam. Manusia atas dunia ni kata Rasulullah SAW macam orang tidur. Ya, mana dapat kesenangan sekejap je. Iza matu, bila dia mati, intabahu bodislah. Oh, dah habis dah. Ya, habis dah umur aku. Tak tempat aku nak kumpul ibadat. Tak ada apalah. Kan, tertipu aku dengan dunia tadi, dah khayal dengan dia. Siapa yang paling besar tertipu ni? Orang kafir. Zuyyanil ladzi, ya zuyyina lil ladzina kafaru al hayatud dunya. Allah, dihiaskan bagi orang kafir tadi kehidupan dunia sehingga mereka tertipu. Ya, itulah kehidupan pinjaman yang dinisbahkan pada dunia. Ya. Sebab tu kalau kita nak selamat, jangan rasa kita memilik. Kita kena rasa kita dimilik. Ya, kita milik Allah, bukan kita milik. Bila nak ambil, bila masa. Allah. Dan pandangan mereka yang menganggap dunia indah itu mengakibatkan yaskharun, mereka memandang hina dan mengolok-olokkan minal ladzina amanu, orang beriman. Pandangan dia dah keliru, mata dia bulau, tiba dia pandang yang betul tak betul dan ya, benda yang dah betul kata tak betul. Pokok sebatang dia kata 3. Lepas tu dia kata orang pula tak betul. Ini perangai. Siapa dia? Orang-orang kafir yang telah tertipu, dibodohkan oleh benda yang sementara. Maka yaskharuna, mereka memandang hina. Ya, mereka taskhirkan orang-orang beriman minal ladzina amanu. Mana orang beriman, orang yang hebat kedudukan dia. Ya. Sebab kemuliaan ada pada orang beriman. Fa innal izzata lillah wa li rasulihi wa lil mu'minin. Sesungguhnya izzah, kemuliaan, kehebatan itu ada pada Allah. Itu yang hakikat. Kemudian diberikan cara beri pada Rasul, para utusan dia, dan orang yang ikut para mukmin. Itu yang ada kemuliaan. Ada orang kafir tak ada kemuliaan kan. Betul jangan kita rasa orang kafir itu hebat. Salah kan. Orang pok dia kaya itu hebat, tak ada apa benda tu. Yang bahkan mereka telah dicop sebagai binatang yang paling jahat. Inna syarrad dawab, Tuhan kata dalam Quran kan. Binatang yang paling jahat merangkak atas muka bumi siapa? Alladzina kafaru. Tu Quran sebut tu. Orang yang kufur dengan Allah Ta'ala. Sebab kejahatan paling besar ialah mereka mencabar ketuhanan Allah.
Dia tak nak beriman, dia tolak Tuhan tu, itu jahat paling besar, syirik dengan Allah Ta'ala. Lepas tu kita bersyukur kepada Allah Ta'ala, dan kita menilai orang dengan nilai yang Tuhan tunjuk. Apa dia nilai tunjuk? Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di sisi Allah ialah orang yang makna tinggi darjat takwa dia. Ya, dia tinggi darjat takwa dia, kita respect dekat dia. Sebab orang ni orang pilihan Tuhan. Walaupun dia atas dunia papa kedana. Walaupun tak ada harta, tak ada rumah, orang tu mulia. Ya, tak ada makna dia ada mahligai kalau dia tak beriman dengan Allah Ta'ala. Itu maknanya ukuran kita adalah ukuran yang diajar oleh Al-Quran, iaitulah ukuran sebenar. Iman dan Islam itulah nikmat yang paling besar. Al-iman wal Islam wa huma min a'zamin ni'am wa kafa bihima minan ni'mah. Iman dan Islam itu nikmat paling besar. Cukup bagi kita dua perkara. Tak dapat lain pun dapat sikit pun jadilah. Yang penting itu yang besar. Ya, bererti dan berjaya kalau dia mati dalam iman dan Islam. Tak ada erti kalau dua ni tak ada bila dibalik menghadap Tuhan wal-ayazubillah. Di pandangan si bodoh ni, orang kafir ni apa? Yaskharuna minal ladina amanu. Mereka menghina, memandang lekek orang beriman. Dia perasan dia hebat tu. Ya, sebab mereka telah diselaputi pemandangan kekeliruan oleh taswir syaitan. Ya, syaitan membisikkan dia, mengelirukan dia. Allah, artinya kemiskinan dan ketidakpunyaan kaum mukmin. Jadi ikut Rasulullah SAW di mana dulu orang yang tidak tertambat dengan makhluk. Ya, siapa dia? Kalangan hamba. Ya, Sayyidina Ali budak-budak. Ya, orang-orang yang tidak ada pangkat di sisi Abu Jahal dan Abu Lahab. Kan? Dia mau ikut pertama. Yang ada pangkat dia tu banyak mikir lagi. Itu yang awal-awal kalau kita tengok menerima Islam, orang yang tidak ada sangkutan dengan dunia banyak. Ya, sahabat-sahabat yang tak dimikir banyak, so yang banyak ikut. Yang lain nak fikir tu, nak fikir ni macam-macam, fikir dia otak dia makhluk je dalam tu. Dan ketidakpunyaan kaum ya mukminin atas harta benda atas harta benda duniawi menjadi sasaran penghinaan dan olok-olok mereka. Ya, kapanpun ingin menghina, ya, mereka akan melakukan terhadap kaum mukmin. Ya, walladzina taqau, padahal sesungguhnya orang-orang yang beriman tu alladzina taqau, yang bertakwa. Bertakwa apa makna? Asal takwa terjemah takut, makna berhati-hati, berjaga, waspada. Atau semua makna takwa tu banyak. Dan takwa tu banyak peringkat. Takwa paling basic sekali kena ada ialah takwa an-syirk. Menjaga diri jangan syirik dengan Allah Ta'ala, jangan kufur dengan Tuhan. Tu takwa yang pertama. Takwa yang kedua memelihara daripada iaitulah sifat mazmumah. Ya, membiar diri takwa daripada segala sifat-sifat mazmumah. Menjaga diri daripada perkara-perkara yang boleh mengotorkan kedudukan kita dengan Tuhan. Dan takwa paling tinggi ialah menjaga kalbi kita supaya sentiasa dengan dia. Padahal sesungguhnya orang-orang beriman tu walazina amanu fauqahum. Ini kita kena ada pandang kan. Sebenarnya orang beriman yang bertakwa dari dunia, maknanya bertakwa dari dunia, mana mereka mengawal diri dia tidak jadi hamba kepada dunia. Itu maknanya. Dan gemerlapannya yang fana, ya, keindahan dunia yang tak ada arti, akhirnya hilang dan tidak kekal. Jadi alladzina taqaw, maknanya orang-orang yang mana memelihara diri daripada terperangkap dengan makhluk ni. Sebenarnya apa? Fauqahum, lebih mulia daripada mereka itu. Orang-orang kafir yang silap pemandangan mereka, yang jahil dengan ketuhanan Allah Ta'ala. Allah. Dia orang beriman sebenarnya fauqahum, di atas, paling tinggi kedudukannya di sisi Allah Ta'ala. Pertama tinggi, kemudian yang menilai apa? Allah. Ya, bagi kita nak penilaian paling tinggi, penilaian indallah, di sisi Tuhan, bukan sisi makhluk. Ya, dia ada cerita tuan-tuan ni. Orang baru mengaji, budak pondok baru mengaji setahun dua, ya. Orang kampung balik suruh dia baca kitab. Dia baca lah kitab Musalli, kita kecil-kecil tu. Orang kampung puji bagus dia, budak ni alim. Padahal baru mengaji 3 tahun dia kan. Siapa yang puji itu kata alim? Orang kampung, bukan ulama. Faham tak? Jadi jangan sedap pujian. Kita nak puji yang hebat daripada yang hebat. Pujian paling hebat tunggal daripada Ta'ala. Kalau Tuhan kata dia baik, itu sebenarnya baik. Dia hebat, baru sebenarnya hebat. Kalau puji orang tak ada tuan ni.
Itu satu cerita. Jadi budak ni pula seronok kan, baru ngaji 3-4 tahun, orang pun tengok, wah pandai pun, padahal macam kita Jawi kecil kan. Apa tu, wah seronok, berebut pula buat menantu. Dia bagi anak, dah dapat menantu. Kemudian pula tak payah mas kahwin, untuk menantu pula bagi seekor kebau. Wah budak ni seronok, cerita untuk guru. Wah seronok tu pergi dengan jauh. Habis apa? Orang bagi seekor kebau tu, guru kata, oh ada kesian kau punya martabat seekor kebau je. Terus dia senyap. Dia ingat dia perasan dia dah tinggi. Tok guru sebat dia kali senyap. Oh sian kau, nilai kau seekor kebau je. Mana apa siapa yang menilai? Orang golongan bawahan, orang kampung kadang-kadang orang kampung tak berkenal, tak bererti agama kan. Jadi bila apa dia dengar boleh mengajar sekolah, wah hebat kan. Kita tak nak, kita nak menilai. Kalau nilai tu ulama besar nilai baru betul, aulia nilai dia baru sedap kan. Sini maknanya dua, penilaian daripada makhluk, penilaian daripada Allah. Sekarang dia inna akramakum indallah, bukan indan nas. Semulia-mulia kamu di sisi Allah. Dia adalah orang yang bertakwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling tinggi darajat takwanya ialah orang yang paling tinggi kedudukan di sisi Allah, bukan di sisi makhluk. Ada dua kedudukan besar. Itu maknanya cari kemuliaan yang sebenar. Maksudnya kemuliaan indallah, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu kehebatan ditunjukkan oleh Allah Taala dalam Al-Quran. Itu orang kata fauqahum. Dan kedudukan mana fauqahum bila tu? Yaumal qiyamah. Pada hari kiamat, mana hari yang hidup sebenar di sana besok. Yang tu kita nak. Kalau tak dunia pula yang puji pula orang di dunia, lepas tu dunia pula sebentar aja pun nak benda tu. Orang mukmin sebenarnya dia tidak terkulatan, dia tidak terkulat. Dia tengok orang dapat dunia banyak, dia tak ada kan. Dan ada, alhamdulillah tak ada, sebab benda ni bukan ukuran. Ya, kita nak ukur di sana besok. Itu di antara dia, ya, pesanan besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Tuhan ceritakan manusia biar diperasan. Apa dia? Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ya, dan Allah Taala lah sebenarnya pemberi rezeki kepada semua manusia. Yarzuqu man yasha', memberi rezeki pada orang-orang yang dikendakinya. Mana rezeki yang ada pada semua makhluk, semua insan adalah taksis iradat Allah di azali, dah siap. Jadi janganlah yang dapat rezeki itu perasan dengan usaha dia. Oh ni saya buat ni, kau tak buat mana dapat, kau Tuhan tu. Al-Mu'ti huwa Allah, Ar-Razzaq huwa Allah. Yang memberi ialah Allah, yang merezekikan ialah Allah. Jangan kita terhijab dengan pemberian dia, maka merugikan dia. Yarzuqu may yasha. Sebab dia nak beri siapa dia kena. Kadang-kadang dapat rezeki orang terperanjat. Dulu dia susah, tengok pum, dah berubah. Tu makna dia boleh buat banyak benda. Ya Tuhan jadikan sebab mudah begitu gini, akhirnya pun banyak rezeki dapat. Dan bukan itu nilaian. Sebenarnya pada rezeki itu nilaian dia apa? Kita dapat memandang Ar-Razzaq. Ya. Naim. Tamamun nikmah wa ru'yatun mun'im. Ya. Tamam nikmat sebenar ni bila dapat memandang pemberi nikmat, bukan nikmat tu. Pemberi nikmat kita dapat, macam nikmat dia akan bagi lagi. Kalau kita tak hormat dia memberi nikmat, besok dia bagi sekali ya. Dia hantar satu bonet tuan-tuan, Musang King. Kita pun buka makan, terima kasih pun tak ada. Ajak naik pun tidak. Dia kata inilah awalan wa akhiran. Banyak yang tak bawa dari itu kan. Tapi kalau kita raih ke dia, wah dapat nak balik ulu sikit kan, salam bagi duit sikit, wah dia pun seronok kan. Habis tu mursid dia hantar lagi. Itu manusia. Ya, ini Allah Taala yang maha besar. Ya, lebih besar kita kena apa? Maknanya membesarkan akan dia, supaya maknanya kita sentiasa dalam keredaan dia. Yarzuqu memberi rezeki man yasha, kepada orang yang dikendakinya daripada para hambanya dengan rezeki duniawi, ya, bi ghairi hisab, dia boleh bagi tanpa perhitungan. Tetapi mereka ya malah merajalela, sombong pula. Ini silap. Dah dapat rezeki pula dia sombong dan congkak, ya, takabur dengan gemerlapan dunia yang ada nampak sikit dunia itu rasa besar, sehingga kehidupan akhirat mereka diperhitungkan, ya, dan diberi balasan atas sikap mereka itu. Dan Allah Taala jugalah memberi rezeki ukhrawi, rezeki akhirat yang kita boleh buat ibadat, amal saleh, ilmu, amal, keikhlasan dia tanpa perhitungan juga. Ya, tidak di kehidupan dunia dan tidak kehidupan akhirat. Mereka berada dalam lingkungan Allah secara azal, masya Allah, dan selama-lamanya. Golongan yang paling tinggi.
Mereka tidak kaitkan hati dengan dunia dan akhirat, maka mereka ikat hati daripada Tuhan punya dunia dan akhirat. Itu lebih besar. Mereka tidak terusik oleh perhitungannya, tidak ada bezanya, ya, bagi mereka kelazatan ataupun azab. Anibat, ya, hatta yasawa indahu al-mana wal ata. Sama bagi dia, Tuhan bagi, Tuhan sekat, tak ada apa pun. Sebab dia bukan pandang benda tu, dia pandang Tuhan dia. Itu yang paling hebat. Mereka telah sampai kepada apa yang mereka capai tanpa tabir dan tanpa hijab. Mana muka syafa dibukakan Allah Ta'ala, makrifat yang tinggi. Maka berilah kami rahmat dari sisimu ya Allah. Sesungguhnya engkau adalah maha pemberi. Allah Ta'ala maknanya maha pemberi. Allah. Kemudian kana nasu ummatun wahidah ila akhir. Sadaqallahu nasib.